Selamat datang ke saluran Oh My Malaysia, berita semua sedalam dan luar negara. Video kali ini berkenaan cara-cara resetting Android TV Box dengan senang dan mudah. Sila langgan dulu ya untuk update video-video menarik dan bermanfaat. Ramai member sekarang mempunyai Android TV Box kan? Android TV Box kini menjadi pilihan ramai bagi menonton live TV VOD dan main games kat TV screen besar. Tapi lah kan Android TV Box ni? Bila pakai selalu, makin lama makin slow, betul tak? So, macam mana nak jadikan Android TV Box ni laju balik ya? Caranya mudah saja, hard resetting box akan jadikan Android TV Box kembali laju seperti masa baru beli dulu. Cara ini tak ramai technician akan bagi tahu sebab nanti hilanglah duit servis mereka. Charge mereka biasanya dalam RM30 hingga RM50 untuk resetting satu Android TV Box. Okey, meh saya tunjukkan cara-cara. Dua cara resetting Android TV Box supaya kembali laju. Cara pertama adalah dengan resetting box menerusi setting dalaman. Okey, sekarang on dulu Android Box anda. Dah on, kemudian pergi ke setting. Klik storage dan reset. Klik factory data reset. Kemudian klik sekali lagi factory data reset. Pilih erase all data, klik OK. Simple saja, mudah dan senang. Android TV Box anda akan reset dan kembali seperti masa baru beli. Sebelum reset, anda boleh juga backup apps yang penting kemudian reset ya, supaya boleh install balik semua aplikasi selepas anda reset. Cara kedua ialah cara hard reset menerusi butang atau lubang AV. Cara ini lebih memerlukan teknikal ya. Untuk cara ini anda perlukan lidi atau pencungkil gigi atau lidi cucuk sate. Anda juga perlukan keyboard dan mouse on the air. Kalau tak ada, pakai yang ada kabel, cucuk pada USB Android TV Box. Sekarang offkan switch Android Box, keluarkan charger dari box. Pin charger tu anda keluarkan dulu ya. Lihat pada bahagian belakang Android Box, anda akan nampak lubang AV, audio dan video. Masukkan lidi atau pencukil gigi dan tekan butang di dalamnya. Sementara sedang tekan, cucuk balik charger, pin charger ke Android Box dan switch on. Pasang balik dan on balik. Tunggu seketika ya, sehingga anda nampak ikon Android Box kat TV ya. Sekarang lepas tekan dan keluarkan lidi tadi. Tunggu kejap, akan nampak menu reset untuk setting cuci data atau wipe data, clear partition or safe boot. Masa ini pakai USB mouse dan keyboard, pilih hard reset to wipe cache partition and factory reset. Kemudian klik OK. Hold kejap sehingga proses selesai. Sekarang klik reboot device dan restart Android Box anda. Sekarang Android Box anda akan kembali laju seperti masa anda baru beli dulu. Selamat mencuba guys. Ceritakan sikit pasal Android Box yang anda sedang pakai ya. Apa brand dan bagaimana performance Android Box tersebut. So members lain dapat tips sedikit nak pilih box Android mana yang bagus. Lawat juga video 5 best Android box bagi mengetahui 5 Android box terbaik di Malaysia yang boleh dibeli secara online siap live TV, VOD dan TV series. Okey guys, seperti biasa sila langgan, like dan share saluran Oh My Malaysia bagi dapatkan updates video-video yang menarik dan bermanfaat ya. Amat berterima kasih dan jumpa lagi di video akan datang.